They tan tan talang no khonai nai nai phunok tong nai no no so yo wi nai tong ni like ke di share ke di comment ke di ti pahar ni mani ko hug ni mani sapru wo mona mai ji thene ba tang ni tang ni wa tang ke tong la ana puti khai wa hin khul ru puti khai khobai di khai mit di leng dong phor kai lai nai ne betu ma bu ya betu ma bu da tu khol mesin mas khat ma tu telang nasi target ntar boleh. Kobo, ini pos bang tim yang pos tak tadi. Orang nggak kayak dia telang mana boleh mana lagi. Ayo. Bang tadi sih. Bang aku lihat pun kiri. Anpian mana? Kau nggak ikut lah. Anpian mana aku? Kau tak kalah. Mai kaget deh. Kamu sih deh. Kau terlalu. Anpian mana? Iya anpian kau sih. Iko yang rokok leng sekarang sulit tembuyu, nai deh. Tunggu nai. Ringo rokok di kang Basilia. Nordes pun ini Basilia. Rokok di kang. Ini baik, ini kumai. Hai. Iko. Nani. Mayo kita ni rutiru si saya matang sih. Sempor ni rokok sempor ni. Orok. Rokok mari. Lengah. Kol kah di? Kol kah kita maya phone tulang oi. Ini pergi. Cuma di phone. Ini kah? Nenek. Cuma di phone. Bukan dia kah? Kau phone. Oh kah di kita kado. Aneh. Kalau masih baca jalan tidak. Lelisik. Iko nak hari. Nembiang ni payment ni. Nono kok malai di kapak kok kesini masing senai. Dasari. Biang ni payment ni. Hasil ni tayo. Tama ni tuh pay. Orang tunggu, tabur tunggu. Mau hot tunggu, kangen tunggu, tapi bebas tunggu mah, tunggu. Baru telang nanti mana ni? Nyotam kahnya ni? Sana bagai. Sana bagai. Bos agen hot tapi susah selalu nung pay sana bagai mata telang pakai. Turun na. Tinggal 100 kilometer ni pay tak sung. Papa. Cinti perasa besar perisian mama kahnya saja mah. Mori pa. Abah lepas kita bawa kereta mana? Kintu mo, sini borok di perasa. Borok. Tini, Robi pak. Ini sama tu, baju sama tu. Mana kok sendiri? Baju tumna, baju tumna ni. Aci sama tu, mana kita? Besuk mana? Tuma banyak besuk kelingi mana pakai nadi ko? Biasa si mana? Biasa. Oh biasa no paya. Amah yo bos tak lama mo. No no kos he mana? Nadi. Masa hal kerai, masa hal muka tak kasar, muka bos bos jila ka. Biasa si mana? Biasa tuma no besuk porishrum tong. Mu mana inyo bazar kari kahangkai, boi kakulo 10 tek herinda, 15 tek herinda, 20 tek herinda ini nu. Kini 50 tek apa nasi pusok ya? Jung busuk kos sama saya itu. Kaji je orang. Nampak siaga zaboh. Nadi, mau tu tu nadi. Oh, thay jatuman ini busuk porsi rumah kan? Amno orang buji Oh, thay jatuman busuk nak kan orang saya mana nadi? Nadi, hati masa pakai. Nadi, kau berok. Kau lu berok intu mo. Mang seru besar nadi mo no. Moto moto, pura sen, ekdom, pura besar nadi. Nadi, kintu bori yang kakak. Di perasa tu, kakak bo. Nadi, bo. Teksa mana engko ba? Teksa kebang nangu ati hekta. Sana si sulu sotro tu nak kan mesti kau matu nai bela. Tengah nak borok bina kosanai. Tengah nak kuno kambang tu. Bihik mang nih kan? Bihik tu je nak. Hai. Ayang ajak kuno kade. Nai di. Kade. Kalau dia. Nong ka. Tui bag lay kami. Bos jangan ni fahy mikir dengan fahy yang kau tulasi korni. Acha, nak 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 n
মুখলা ফারে তো নখলা মুখলার ফারে তো নখলা কিন্তু মো বুনখলা ফারে হিপন মাইসা মাকানাও খাসি তন্দি পুরো মই থগিয়াপ ন পুরো বাইসেন থেকে মাইগেল গেল গেল নাই আমি বিশ্বাস কে দিন কোনই নাই দিতাম কেন রাজা উপে কথা দেখা থানে বড় বন দেখা থাকা বাং থাকো না আমি একদম লেখা নরল তো বিশেষ খাই গেলা বসা সবাই সবাই বাজার মনে দাম তো মোকে ফ্রেস মসু বিলাটি পুরা খাকমানি নিজে আগবে খাকমানি মসু বিলাটি লাঙ্গা বাই তোমার হিকো লাঙ্গা হরনার কিন্তু হরনাই মসু বিলাটি বাজারও তো 200 হইতে 250 টাকা কেজি কম নাই ওর সুন্দর কিছু লাইতে হাত সবাই সবাই বাজার অনেক দাম তো সবাই নাই তো সবাই ওর সুন্দর খাই নাইলে তো ওর সঙ্গে লেলা লাই মানে টিফিন শিফিন তুই খাইতে মাইর কে অনেক লেয়া খা আমনে বাগে নাই তো বোন কাহাম কে চিন নাই তো বোন নুক নাই বার বার যত যাক বত বহুত লেখা বাই বহুত লেখা তোর বুঝি নাই আমার গাড়ি ও শুনলাম দেখা মানে বব নি দেখাই চাওছে ঠাকুরা গাড়ি বিশ গলাই বেকা তেও হনুমা গমন রঙ বাজার মো চল্লিশ টাকা কমি মাই এটা বুক লাই ফিরি তো ফিরি নিজে পরিশ্রম নাই